Macam mana kita nak create video animasi yang mudah dan cantik menggunakan Canva. Tutorial ni sesuai lah untuk korang-korang yang nak gunakan animasi dalam presentation korang ke, video korang ke, ataupun apa-apalah, untuk menjadikan persembahan korang tu lebih menarik, style dan tak boring. Jom kita mula. Okay, so mula-mula korang pergi dulu dekat Canva account korang and then klik create a design. Lepas tu korang boleh pilih lah canvas size berapa yang korang nak kan. Katakan saya nak buat presentation, so saya klik presentation size lah. So dalam tutorial ni saya akan tunjuk dua cara lah macam mana korang nak create animasi menggunakan Canva ni. Okay, cara yang pertama, mula-mula kita pergi dulu dekat bahagian element ni and then kita pilih lah nak letak background apa. Contohnya saya nak cari jalan kan. Dekat bahagian search element box ni saya type street, klik enter and then pergi dekat bahagian graphics. Lepas tu pilih lah nak yang mana satu kan. Katakan saya pilih gambar ni, kita besarkan. Lepas tu saya nak orang naik basikal bergerak dekat jalanan ni, so saya delete and then type bicycle. Lepas tu klik enter. Okay, kita pergi dekat bahagian filter ni and then kita cari yang animated, maksudnya yang bergerak. So kita pergi dekat bahagian grafik and then dia akan keluar lah elemen-elemen yang naik basikal. So kita boleh pilih yang mana kita nak. Contoh saya pilih yang ni kan, and then kita kecilkan sesuai dengan background belakang tu lah. Okay, so saya letak basikal tu kat sini and then cara kita nak gerakkan dia daripada sini ke hadapan, kita klik budak ni, klik animate, klik create an animation ni. Lepas tu kita gerakkan elemen tu ke tempat yang kita nak. Cara nak gerakkan dia, klik button shift dekat kita punya keyboard and then anak panah ni kita just drag je ke hadapan. So tengok dia dah bergerak dah. Okay, kalau tengok cara dia bergerak tu macam tak smooth kan. So bahagian movement style ni kita boleh pilih lah nak yang original ke smooth ataupun steady. So saya pilih smooth. Lepas tu speed saya slowkan sikit sebab tak naklah laju-laju kan, accident pula. Okay, so kita boleh adjust lah speed dia. Ataupun kita boleh pilih steady. Steady pun okey kak. Okay. Okay, saya tunjuk sekali lagi contoh. Contoh background saya nak letak taman. So pergi dekat bahagian grafik and then nampak ada banyak pilihan yang kita boleh pilih. Contohnya saya pilih background ni kan. Kita besarkan. Lepas tu kita cari budak. Saya nak buat budak yang tengah bermain belon. Okay, klik enter. So, katakan saya pilih yang ni. Okay, lepas tu cari balloon. So type cari balloon, make sure eja betul-betul yang balloon. Kalau eja salah, elemen yang korang akan jumpa tu lagi kurang lah. Okay, so klik filter, then kita cari yang animated punya. Okay, kita pergi dekat bahagian grafik. So nampak ada banyak balloon ni kan. Okay, saya pilih yang ni. Saya kecilkan sikit sesuai dengan sizing budak ni. And then saya nak gerakkan balloon tu ke atas. Jadi saya klik balloon ni, klik animate and then klik create an animation. Klik butang shift dekat keyboard kita. Lepas tu kita gerakkan ke atas. Okay, so nampak dia dah jadi dah. Budak ni pun kalau korang nak cari yang bergerak pun boleh. Type je lah. Okay, klik enter and then filter tu make sure dia animated. So kita akan jumpa budak yang bergerak lah. Okay.
boleh cari yang bergerak kalau tak nak yang keras. So nampak lagi natural lah. So first cara tadi kita gerakkan objek yang ada dalam gambar tu. Okay, jadi sekarang cara kedua kita nak buat animasi dalam Canva ni. Kita akan gerakkan gambar background instead of objek yang ada dalam scene tu. Macam sebelum ni kita gerakkan objek yang ada dalam scene tu kan. Sekarang ni kita akan gerakkan background pula. So kita pergi ke page yang seterusnya. Dekat element ni kita cari dulu background. Contoh saya nak cari taman kan. Saya type park. Okay, lepas tu saya pergi dekat bahagian grafik. And then pilih yang mana nak. So saya pilih grafik ni. So grafik ni kita besarkan dia. Besarkan dia. Okay, seterusnya kita cari objek pula. Macam contoh saya nak cari orang yang berjalan kan. So saya type walk. And then walk ni saya akan cari yang animated punya lah. Okay, dia akan keluar. Kita boleh pilih. Okay, katakan saya pilih yang ni. Kita kecilkan sikit sesuai dengan size background tu. Okay, and then saya letak tengah-tengah. Okay, macam mana kita nak gerakkan background? Klik background, klik animate, klik create an animation. Lepas tu kita akan gerakkan background ke kiri untuk menampakkan objek ni bergerak ke hadapan. Okay, tekan butang shift dekat keyboard and then gerakkan background ke kiri. Okay, so saya akan berhenti kat situ. Okay, boleh tengok hasil dia. Okay, jadi kita adjust sikit movement style dia. Klik steady lah. Okay, boleh nampak macam smooth. Okay, so boleh tengok hasil dia. Klik play. Okay, lepas dah siap tu kita boleh download lah kita punya animation ni. Cara nak download video animasi ni, korang klik share, klik download. Dekat bahagian file type ni boleh pilih MP4 video and then klik download. So boleh tengoklah hasil dia. Okay, ini scene pertama, yang kedua and then yang ketiga. So bila korang nak guna elemen dekat Canva ni, kalau korang perasan ada elemen yang ada lambang crown, ada yang tak ada kan. Kalau korang nak guna elemen yang ada lambang crown ni, korang boleh subscribe ke Canva Pro lah. Okay, tak rugi pun guna Canva Pro ni sebab memang ada banyak lagi feature-feature lain yang sangat power yang korang boleh guna. Saya ada share banyak lagi info lain berkaitan Canva. Boleh check out playlist Canva info dekat YouTube channel saya, and ada banyak lagi yang saya nak share lepas ni. So jangan lupa untuk subscribe.